Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Fathul Qarib yang mana kita sedang membicarakan tentang hukum ahkam yang bersangkut paut dengan sumpahan dengan nazar, dan kita telah habis membicarakan perkara tersebut. Jadi hari ini insya-Allah kita akan masuk kepada bab yang baru, yang mana penulis ini mengatakan Kitabul Aqdiyati Wasyahadat. Ini yang kita akan bicarakan insya-Allah ini pada hari ini. Jadi kita akan lihat ini kepada kitab. Penulis ini mengatakan Kitabu Ahkamil Aqdiyati Wasyahadat. Ini adalah syarah ya. Kalau asal ini matan bagi Abi Syuja', dia adalah Kitabul Aqdiyati Wasyahadat. Jadi kita ada beberapa perkataan di sini. Seperti biasa penulis akan membicarakan definisi, maksud ini daripada definisi bagi tiap-tiap perkataan. Jadi kita ada perkataan pertama sekali, kita ada perkataan Al-Aqdiyah. Al-Aqdiyah adalah jamak bagi Al-Qadha. Kita ada perkataan Al-Qadha, ini yang akan disebutkan nanti. Dan juga kita ada perkataan Syahadat. Ini adalah jamak bagi Syahadah. Biasa kita mengatakan yang penyaksian. Jadi kita lihat apa yang disebutkan oleh penulis. Beliau mengatakan Kitabu Ahkami Al-Aqdiyati wa Syahadati. Wal aqdiyatu jam'u qada'in bil mad. Jadi pertama sekali beliau mengatakan perkataan aqdiyah ialah jamak ini bagi qada'. Jadi kita ada perkataan qada', jamak ni adalah aqdiyah. Dan perkataan ini qada' di sini bukan maksudnya qada' salat ya. Dia adalah bersangkut paut ini dengan hukum ahkam, yakni yang bersangkut paut dengan qadi. Kita biasa dengar perkataan qadi, iaitu hakim. Syarat-syarat ini menjadi hakim dan sebagainya. Jadi jamak ini bagi qada' bil mad. Yang ni mad ini di sini pada huruf, kita ada mad ini pada perkataan qada'. Ini seperti sama. Wa huwa lughatan ihkamu syai'i wa imda'uhu. Dalam segi bahasa dia adalah ihkamu syai', maksudnya menyempurnakan sesuatu. Menyempurnakan sesuatu wa imda'uhu, yakni melaksanakannya. Menyempurnakan sesuatu dan melaksanakannya. Jadi ini adalah asal yang pada perkataan qada yaqdi. Qada yaqdi qada'an. Yang menyempurnakan ini sesuatu dalam segi bahasa. Wa syar'an faslul hukumati baina khasmaini bi hukmillahi ta'ala. Faslul hukumati baina khasmaini bi hukmillahi ta'ala. Yani maksud ini daripada syarak adalah menjatuhkan hukuman di antara khasmain, yakni dua orang ini yang sedang berkelahi. Dua orang yang sedang berkelahi bi hukmillahi ta'ala. Jadi sebagai misal, yakni misalan mahkamah. Dua orang ini pergi kepada mahkamah, salah satu daripada mereka mendakwa yang orang yang kedua ini telah melakukan sekian. Maka yang kedua ini mengatakan tidak dan sebagainya. Dan orang ini mendatangkan saksi kalau sekiranya dia ada saksi. Dan akhir sekali qadi akan menjatuhkan hukuman. Sama ada orang yang pertama berhak ke tidak berhak. Dilihat ini kepada saksi, dilihat kepada bukti. Maka ini yang dimaksudkan ini dengan faslul hukumati baina khasmain. Meselesaikan ataupun memisahkan dan kedepankan ini hukum dia antara dua orang yang sedang berkelahi bi hukmillahi ta'ala, dengan hukum Allah. Apa maksud dengan hukum Allah? Yakni dengan hukum yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah definisi dalam segi syarak. Jadi daripada definisi ini kita dapat faham, yakni apa yang dimaksudkan dengan qada' ini di sini adalah menyelesaikan yakni hukum bagi dua pihak yang berkelahi. Bagi dua pihak yang berkelahi dengan hukum Allah Subhanahu wa taala. Adapun yakni melakukan hukuman dengan selain ini hukuman ini Allah Subhanahu wa taala, ini bukan qada'. Ini bukan yang dimaksudkan dengan qada'. Dan kebanyakan negeri yang ini di dunia ini sekarang ini, sama ada negeri yang orang Islam, negeri yang bukan Islam, mereka tidak kembali kepada hukum ini Allah Subhanahu wa taala di dalam menjalankan ini hukuman, melainkan ini sedikit.
Selepas itu penulis ini mengatakan wasyahadat. Syahadat ini al-jama' ini bagi syahadah. Dari asal daripada perkataan syahidah. Penulis mengatakan masdaru syahidah. Dari syahidah yashhadu syahadatan. Maka ini adalah masdar. Syahidah yashhadu syahadatan. Ma'khudun minasyuhud bima'na al-hudur. Dan dia diambil daripada perkataan asyuhud. Maksudnya al-hudur. Yang kehadiran. Jadi dalam segi apa kita mengatakan ini dalam segi ini bahasa asalnya adalah hadir. Syahid ini maksudnya yang hadir. Selepas itu penulis ini mengatakan tentang ini hukum bagi al-qada. Beliau mengatakan wal qada'u fardu kifayatin. Yani apakah ini hukum untuk umat Islam menjalankan al-qada? Hukumnya adalah fardu kifayah bagi sebuah tempat. Maksudnya kalau kita ada sebuah negeri, sebuah tempat yang tidak ada qada, maka semua orang berdosa. Semua orang berdosa. Maka ini adalah fardu kifayah. Jadi bagi tiap-tiap daerah mesti ada al-qada. Hari ini biasa kita menggunakan perkataan mahkamah. Mesti ada mahkamah. Jadi umat Islam ini, yang orang ini yang pertama ini yang mengasaskan yang ini mahkamah. Mahkamah yang ini dengan makna dia merangkumi yang ini segala yang ini aspek yang ini kehidupan yang ini manusia. Sebelum ini Islam, mahkamah ini di bawah yang ini raja. Raja yang ini yang menjalankan hukuman dan sebagainya ikut ini kepada pentadbirannya. Tetapi apabila datang Nabi SAW, maka setelah hijrah ini ke Madinah, Nabi SAW mengasaskan qada. Nabi SAW mengasaskan al-qada. Dan dia mengajarkan kepada kita bagaimana kita nak menjalankan hukum ahkam dan bagaimana kita nak selesaikan ini masalah dengan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita lihat ini di dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menjalankan ini hukuman apabila seseorang itu melakukan zina, hukuman ini bagi orang yang minum arak sebagai misal, hukuman ini bagi orang ini yang mencuri. Ayat-ayat Al-Quranul Karim ini diturunkan tentang hukuman-hukuman ini. Begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam dia melaksanakan hukuman dengan dirinya sendiri. Begitu juga kita ada isu tentang tihar, ila, penceraian, talaq. Begitu juga dengan faraid. Jadi umat Islam pada zaman Nabi SAW, apa saja masalah yang mereka menghadapi, mereka akan datang kepada Nabi SAW dan Nabi akan selesaikan masalah itu dan akan menerangkan kepada mereka akan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah mengatakan waman lam yahkum bima anzalallah faulaika humul fasiqun. Barang siapa yang tidak berhukum dengan hukuman Allah Subhanahu Wa Taala, maka mereka adalah orang yang fasik. Maka Islam seperti mana kita mengatakan banyak kali, dia adalah agama yang sempurna. Maksudnya segala aspek ini kehidupan Islam ini menerangkan hukum mahkamnya dan juga yakni hukuman bagi jinayah yang dilakukan yakni oleh manusia di mana saja dia berada dan pada mana zaman yang dia sedang berada. Maka ini adalah daripada keindahan ini agama kita, keindahan hukum mahkam dan juga undang-undang Islam. Dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana Allah menjadikan kita daripada umat Islam dan Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan kita beriman kepada hukum ahkam Islam, dan hukum ahkam Islam adalah hukum ahkam yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui wahyu yang diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menurunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hukumnya adalah fardu kifayah, yakni diwajibkan. Jadi kalau kita ada negeri Islam, maka diwajibkan ini ke atas ini mereka untuk mengasaskan mahkamah yang diasaskan dengan hukum mahkam ini Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita lihat ini mahkamah yang ada di dunia sekarang ini di mana saja. Kita lihat di Britain, di Eropah dan sebagainya. Maka banyak daripada pengasasan bagi masalah hukum mahkam dan qada ia diambil ini daripada agama Islam. Sebab kalau kita lihat ini kepada sejarah, mereka di barat ini, mereka hidup ini dalam keadaan apa yang dikenali sebagai Dark Ages. Dark Ages ini, yakni mereka tidak ada stability di dalam kehidupan ini mereka. Hidup ini dalam keadaan berperang dan berpuak-puak. Ini berlaku yakni di Eropah pada zaman Nabi SAW. Dan selepas itu, keadaan ini berlarutan. Keadaan ini berlarutan ini di barat. Tetapi apabila mereka datang ini kepada negara Islam, mereka lihat negara Islam sudah mengasaskan qada dengan sangat terperinci. Maka segala yang perkara tersusun ini di dalam negeri Islam.
segala perkara yang bersangkut paut yakni dengan hukum mahkam, segala perkara yang bersangkut paut dengan mahkamah, segala perkara yang bersangkut paut yakni dengan hukum mahkam jual beli, hukum mahkam jinayah, hukum mahkam perkahwinan dan sebagainya. Maka segala-galanya yakni semua yakni diasaskan. Sudah beratus tahun yang diasaskan yakni umat Islam. Apabila mereka melihat keadaan yakni umat Islam ini pada ketika itu, maka mereka mempelajarinya dan mereka melakukan perkara yang sama di barat. Cuma mereka tidak mengambil 100% ini hukum mahkam Islam. Mereka mengambil kebanyakan daripadanya. Jadi umat Islam dan Nabi kita SAW orang yang pertama sekali yang mengasaskan dustur. Orang pertama yang mengasaskan penal code dalam bentuk undang-undang. Dia adalah Nabi kita SAW. Dan ini adalah perkara sejarah yang sangat penting. Perlu ini kita memahaminya. Jadi apa yang kita lihat ini sistem penghakiman yang ada pada hari ini, kebanyakan daripadanya saya mengatakan adalah daripada apa yang mereka mendapati daripada agama yakni Islam. Jadi kita tidak hairan yakni mereka mempelajari yakni tentang kitab yakni fiqh yang ditulis oleh ulama-ulama Maliki. Ini berlaku yakni pada tahun 1000 tahun ini yang lalu, setelah yakni berlakunya Crusade, perang salib ini, mereka masuk ini kepada negeri Islam dan mereka mengambil kitab-kitab yang dikarang oleh para ulama dan untuk mengetahui bagaimana caranya untuk mengasaskan ini di negeri mereka apabila mereka kembali ini kepada Eropah. Itu sebab kita lihat ini di Eropah universiti ini mereka hampir ini kesemua yang diasaskan yang ini selepas yang ini peristiwa ini. Jadi mereka keluar daripada Dark Ages. Mereka mempelajari yang ini daripada cara yang diasaskan oleh umat Islam dan mereka mula untuk membina tamadun mereka. Itu sebab kita lihat di barat ini tamadun mereka sangat lambat sekali. Kalau kita lihat sejarah mereka, mungkin kita mengatakan dia dalam lingkungan 1400, daripada permulaan 1400 sampai sekarang. Jadi dia sikit lebih kurang kita mengatakan dalam 600 tahun. Sedangkan yang ini tamadun yang ini Islam sudah yang ini bermula 800 tahun yang ini sebelumnya. 800 tahun, cuba kita bayangkan. Yang ini mereka hanya dalam lingkungan yang ini 600 ataupun 700 tahun daripada permulaan. Tetapi mereka meletakkan usaha dan mereka bergiat yakni untuk mempelajari dan juga mengaplikasikan apa yang mereka telah mendapatkan manfaat daripada orang Islam sehingga mereka berjaya. Mereka berjaya untuk mengasaskan tamadun mereka dan ini tanpa syak. Ini berlaku apa yang kita lihat ini sampai hari ini daripada teknologi yang mereka ada dan sebagainya disebabkan yakni usaha mereka. Dan Allah Subhanahu Wa Taala Maha Adil. Sesiapa yang berusaha, dia akan melihat hasil daripada usahanya. Jadi apabila umat Islam melalui decline, melalui kemerosotan, maka kita lihat di barat ini mereka usahakan apa yang mereka usahakan sehingga mereka dapat membina tamadun. Sehingga kan kita orang Islam, kita telah membina tamadun yang besar, akan tetapi kita merosot dan disebabkan kerosotan ini, kita lihat apa yang berlaku keadaan kita pada hari ini. Tetapi apa yang saya ingin mengatakan di sini adalah sikit sebanyak yakni sejarah. Yakni maksudnya kita umat Islam, kita orang yang pertama yang mengasaskan al-qada. Umat-umat ini yang lain yang ikut ini kepada apa yang diasaskan ini oleh umat Islam dan mereka mengaplikasikan di negara mereka sampai hari ini. Dan hari ini kalau kita baca undang-undang negara juga kita akan melihat persamaan yakni dengan apa yang kita mendapati daripada kitab-kitab ini, ulama kita. Cuma hukuman bagi jinayah sebagai misal, kita ada perbezaan tentu sekali berkenaan dengan hukuman zina, berkenaan dengan hukuman mencuri, minum arak misalan. Maka undang-undang sekular menghalalkan arak sebagai misal. Undang-undang sekular menghalalkan zina, tetapi undang-undang Islam mengharamkannya. Dan kita boleh membahaskan ini perkara ini kalau kita melakukan perbandingan dan sebagainya. Jadi ini adalah perkara yang penting seperti mana saya mengatakan untuk kita mengetahui lebih-lebih lagi bila kita mempelajari ilmu fiqh. Sebab ulama kita mengatakan mempelajari ilmu fiqh mesti selari dengan mempelajari sejarah. Mempelajari yang ini ilmu fiqh yang ini mesti yang ini selari yang ini dengan mempelajari yang ini sejarah. Nah. Jadi penulis ini mengatakan wal qada'u fardu kifayah. Qada' ini hukumnya adalah fardu kifayah. Fa in ta'ayyana 'ala syakhsin lazimahu talabuhu. Fa in ta'ayyana 'ala syakhsin lazimahu talabuhu. Kalau sekiranya seseorang itu dia berkelayakan untuk menjadi qadi, maka diwajibkan ke atasnya. Sebab kalau sekiranya dia tidak melakukannya, maka fardu kifayah tidak dapat diangkat. Kalau sekiranya dia berada di satu daerah, tidak ada orang berkelayakan untuk menjadi qadi, tapi dia seorang, maka sekarang kita mengatakan wajib ini dia menjadi qadi. Wajib dia meminta jawatan tersebut. Wajib dia meminta. Apa sebabnya?
sebab dia berkeahlian. Sebab menjadi qadi ini bukan sembarangan. Nanti kita akan lihat penulis ini mengatakan 15 syarat, 15. Jadi kalau sekiranya di satu daerah ini tidak ada orang ini yang menjadi qadi, maka kalau sekiranya seseorang itu layak menjadinya, maka diwajibkan ke atasnya. Di sini kita dapat memahami, misalan ada orang mungkin menanyakan, Al-Imam Abu Hanifah misalan dia dilantik sebagai qadi tetapi dia menolak. Al-Imam Syafi'i juga dilantik sebagai qadi, dia menolak. Ramai ini para ulama pada zaman salaf, mereka dilantik sebagai qadi tapi mereka menolak. Sebab mereka takut yang ini terjebak dalam syubhah, takut yang ini terjebak dalam maksiat, dalam kesilapan dan boleh menyebabkan kezaliman kepada orang lain. Jadi disebabkan kewarakan. Mereka tidak mahu yang ini menjadi qadi. Baik, jangan kita salah faham ya. Mereka menolak menjadi qadi pada zaman yang mana ramai orang lain yang berkelayakan untuk menjadi qadi. Jadi tidak ada masalah. Kalau sekiranya mereka menolaknya, mereka memahami, kalau saya menolaknya, Fulan bin Fulan boleh menjadi, Fulan bin Fulan boleh menjadi, lain orang ini boleh menjadi qadi. Maka mereka menolaknya disebabkan mereka mengetahui ramai orang ini yang berkelayakan. Tapi bagi diri mereka, mereka tidak mahu untuk mengelakkan syubhah, untuk mengelakkan masalah. Nah, sebab menjadi qadi ini bukan perkara yang mudah, sebab ia bersangkut paut ini dengan hukum mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala, bersangkut paut ini dengan hukuman ke atas manusia. Mereka takut kalau tersilap ini misalan, ataupun tersalah yang dibaca, ataupun tersalah yang menilai dan sebagainya, maka mereka takut nanti pada hari kiamat nanti Allah Subhanahu Wa Taala tentu sekali ini akan melakukan hisab. Maka mereka adalah manusia-manusia yang dekat kepada Allah, yang ingat kepada Allah. Mereka tidak mahu ini kembali kepada Allah dalam keadaan mereka memikul dosa dan kezaliman. Tetapi berbeza keadaan seperti mana di sini penulis mengatakan, kalau sekiranya tidak ada orang yang berkelayakan dan dia seorang, maka diwajibkan dia melakukannya, disebabkan ini kita mengatakan fardu kifayah. Sebab kalau dia tidak melakukannya, maka dosa tidak terangkat ke atas orang Islam yang lain. Wala yajuzu an yali al-qada'a illa man istukmilat fihi 15 wa fi ba'd nusakhi 15 khaslatan. Maka di sini penulis ini mengatakan tidak dibolehkan seseorang itu menjadi qadi, yakni yali al-qada', mengambil posisi al-qada', illa man istukmilat fihi 15. Melainkan ini ada 15 syarat ini pada dirinya. Jadi di sini kita akan faham bukan ini benda yang mudah. Bukan ini sesuatu yang mudah, bukan semua orang ini boleh menjadi qadi, tetapi dia adalah jabatan yang khusus. Dan qadi di sini bukan maksudnya naib qadi, sebab kita di Singapura ini biasa bila kita mengatakan qadi nikah. Yakni qadi yang ada sekarang, yang biasa kita dengar naib qadi dan sebagainya, mereka adalah orang yang diwakilkan ini untuk menjalankan pernikahan. Jadi ini bukan yang dimaksudkan ini dengan al-qadi. Al-qadi ini yang dimaksudkan seperti mana tadi definisi kita mengatakan, orang yang menjalankan hukum Allah Subhanahu Wa Taala di dalam menyelesaikan ini masalah di antara dua orang yang berkelahi dengan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Itu definisinya. Baik. Jadi penulis mengatakan 15 syarat. Yang pertama tentu sekali al-Islam. Seorang qadi ini wajib ini muslim. Fala tasihu wilayatul kafir walau kanat ala kafirin mithlihi. Maka wilayah kafir ini bagi qada tidak boleh ini sama sekali, sebab ini bersangkut paut dengan apa kita mengatakan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tidak dibolehkan bagi seseorang itu menjalankan ini hukum Allah Subhanahu Wa Taala sedangkan dia sendiri tidak beriman dengan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini tidak dibolehkan. Qala al-Mawardi, sebelum itu penulis mengatakan walau kana ala kafirin mislihi. Walaupun dia nak melakukan qada ke atas jamaahnya sendiri. Yani misalan ada jamaah yang bukan Islam, tinggal di negeri Islam, dia mengatakan kepada kerajaan Islam, dia mengatakan kami nak mengadakan mahkamah kami sendiri dan kami nak melantik qadi kami sendiri, maka ini juga tidak dibolehkan. Jadi inilah khusus yang bagi orang Islam yang menjalankan al-qada dengan hukum Allah Subhanahu Wa Taala, mesti orang Islam, tidak dibolehkan diberikan kepada orang bukan Islam walaupun mereka nak menjalankan hukuman itu kepada orang yang bukan Islam seperti mereka. Qala al-Mawardi, al-Imam al-Mawardi salah seorang ulama yang besar dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Maka
beliau mengatakan wama jarat bihil adatul wulati min nasbi rajulin min ahli dhimmati fataqlidu riyasatin wa za'amatin la taqlidu hukmin wa qada. Dia mengatakan pernah berlaku misalan pemimpin dilantik di kalangan orang yang bukan Islam. Yani orang yang bukan Islam yang tinggal di negeri Islam, berlaku pelantikan yakni bagi kepimpinan. Maka ini tidak ada masalah. Yakni kalau sekiranya mereka nak melantik pemimpin bagi golongan mereka ataupun jamaah mereka, supaya kalau sekiranya ada apa-apa masalah, pemimpin mereka akan kedepankan ini untuk berdialog. Maka di sini penulis ini mengatakan tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Tetapi tidak dibolehkan kalau sekiranya kepimpinan ini berasaskan dengan qada. Yakni maksudnya nak menjalankan hukuman, nak menjalankan qada, tidak dibolehkan. Begitu juga nak menjalankan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi syaratnya ini mesti agama Islam. Jadi ini adalah syarat ini yang pertama. Syarat ini yang kedua dan yang ketiga, penulis ini akan membicarakan tentang al-bulur wal aql. Daripada syarat yang diwajibkan adalah seseorang itu mesti baligh dan juga berakal. Insya-Allah kita akan menangguhkan pada minggu yang akan datang, dan kita akan meneruskan insya-Allah taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.